Ini ada satu operasi yang kita anggap sangat berjaya, yang mana dadah-dadah ini bukan sahaja dihantar ke Indonesia. Dadah-dadah ini telah pun dihantar ke New Zealand, Korea Selatan dan juga Taiwan. Dan kita telah pun bekerjasama dengan counterpart kita yang ada di Malaysia untuk memaklumkan bahawa kotak-kotak yang dihantar ataupun consignment yang telah dihantar bermula daripada bulan November tahun lepas 2020 sehinggalah pada 6 hari bulan. Tapi pada 6 hari bulan itu kita telah dapat 10 kotak yang tidak dapat dihantar ke negara Indonesia. Mereka ini pada rezikan kita lah. Sebelum ini mungkin daripada 13 tangkapan itu terdapat juga kedai dadah. Memandangkan MCO, kita dapati courier service digunakan, one stop center ataupun courier service yang ada di luar sana digunakan untuk mengedar dadah keluar. Jadi daripada rezikan kita memang syarikat courier service yang ada ini tidak. Tapi mereka juga bekerjasama.